Okay, I nak share another thing. I rasa I made some mistakes sebenarnya. Not some mistake, a lot of mistakes. I tak perasan you guys. Okay, kalau you tengok, okay, slide 40 ni lah. I ada pernah share dengan you slide ni. I ada pernah bagi slide masa dalam our previous lecture. I show you the formula. So actually formula yang dekat sini betul. Perasan tak? This formula yang formula yang inilah 0.4 VSV ni divide by 0.95 Formula yang kat sini betul. Formula yang I letak kat sini salah. I letak kat sini 0.87. It is actually 0.97. 0.87 tu yang lama punya. So I tak edit tau. So I ajar you pakai formula lama. So actually yang formula yang dekat dalam table ni, okay, sebenarnya betul. Okay. So and another thing, it also affected our previous example. Since I'm referring to this formula when I calculate, so maksudnya I pakai 0.87 ni kat bawah ni, I pakai 0.87. Ni kat sini pun I pakai 0.87. So it affected our calculation. Okay. So I tunjuk you dekat mana. Example tu. Okay. Kalau you tengok dekat sini lah. Okay. Example number 2, slide 50 this one. So I dah tukar. Kalau tak sebelum ni example 1, slide 50 ni. Okay, example 1 masa I kira this ASV divide by SV ni, I letak 0.87. So value I kat sini, 0.95 ni I dah tukar. Sebelum ni dia 0.87. Value I kat sini dia 0. Berapa lah? Tak ingat lah. 5 blah blah 55 something something. So I minta you tolong check balik you punya notes. You tukar sendirilah. Okay. Tukar sendiri. You kira sendiri. Use 0.95 here. Okay. And sama juga for this one. Okay. Slide 52 sebab kita ada dua kali kira ASV divide by SV sebab satu ni untuk nominal link and another one untuk design link. Okay. Jadi dekat sini pun I tetap 0.87 sebenarnya. Okay, but you kena tukar 0.95 tapi value kat sini berubah lah. Tapi other than that, yang bawah-bawah ni tak ada apa-apa bertukar. Okay, dia just masalah kat sini je sebab value ni dia akan jadi lebih rendah daripada previous one. Kalau previous one 0.87, value yang you dapat kat sini dia lagi tinggi. Okay, so bila kita pilih size link tu tak ada masalah sebab value dia makin turun dan kita memang provide bigger size, so tak ada masalah. It's just that I minta you check balik 0.95 ni, maksudnya tukar 0.87 to 0.95. And sama juga dengan example number 2, banyak betul I buat salah. I tak perasan bila I nak ajar you all hari ni baru I check balik nampak apa hal nampak I salah. Sama juga example number 2. Okay, kat sini tak ada apa-apa. Kat sini. Okay, yang nominal link. Sebab example number 2, you tak payah kira design link. Dia sampai nominal link sahaja. So, up until nominal link, please tukar this 0. Oh man. Apa saja. Okay. This 0.95. 0.87 to 0.95. Okay, that's what I want to point it out lah. And the value kat sini pun akan bertukar sebab tapi value dia akan lebih rendah. Sebelum ni 0.5 something something, sekarang jadi 0.463. So this one for example number 2. So example number 3, example number 4, kita tak ada kira shear reinforcement, so tak ada salah apa-apa lah. Okay, but it's just that here ada silap sikit. Right, so enough about me admitting my mistakes. We stop until the permissible stress. Okay, once kita dah dapat permissible stress. Okay, oh lupa, kita dah belajar sampai bending reinforcement and all. So kita dah kira the value of maximum shear stress and kita pun dah kira value of shear force and then shear stress at cross section, and also kita dah kira permissible stress. So that on the next step is what we need to do, kita kena kira stress
concrete shear stress. Okay, so kita nak tahu shear stress at concrete shear stress. Maksudnya concrete boleh resist berapa banyak shear stress so that kita boleh provide additional shear reinforcement untuk resist the shear stress. Okay. As you know, the formula yang panjang tu, ingat lagi, we have this formula of 0.79 times dengan 100 AS divide by BD and times with square root 400 divide by D. Okay. And dividekan dengan gamma M. Okay. So ini our formula yang kita mahu pakai lah. Okay. And again, I suggested that this 100 AS ni kita kira asing kita tak kira dalam ni. So we use the formula of 100 AS divided by BD ni kita kira asing lah. Okay. And then masukkan saja dalam formula. So we know that our AS is yang kita dah select dekat atas tu Our AS is 2510. Okay. Ini our AS kita pakai yang ini. Jangan pakai ini. Ini yang kita, this one yang required yang ni provided. Okay. Kalau in structure lah kita akan panggil yang kita dapat masa kita calculate AS ni AS provided. AS required. You required as much as 1974.369. But you provide bigger, which is 2510. So this one adalah AS provided. So use AS provided untuk calculate this 100 AS divided by BD. Okay, masukkan saja 2510 mm square. Okay, and then bahagikan dengan B. Okay, in the question itself dah bagi soalan, dalam soalan dah cakap B kita 325, refresh balik 325 and D adalah 547. Okay, kita dah refresh 325 mm times 547 mm. Raja Azim. 422.45. Are you sure? The answer is 1.412. Okay. Mungkin masa you bahagi tu, okay, 100 ni you darab dengan this one. You darab ni dulu. Lepas tu bila you bahagi dengan ni, you kena buat dia dalam kurungan. Kalau you tak buat dalam kurungan, maksudnya 100 darab 2500. Bahagi 305, darab 500. Maksudnya dia darab 547. Dia bukan bahagi 547. Okay. So kena make sure ini mungkin masa you kira lah. Maksudnya you kira dalam calculator you letak kurungan. Okay. So letak kurungan. So you akan dapat 1.412. Okay, ini I dah round up lah. I dah kira awal sebenarnya. So kita letak, kira lagi 0.79, masukkan je our 100 AS ni. Okay. 1.412. Concrete strength. Yes, concrete strength kita ada 30. Kalau tak salah saya, tengok balik soalan. Our concrete strength is, yes, grade 30. Okay, so FCU kita 30. So we know that bila formula ni, okay, formula ni akan jadi macam ni kalau concrete strength kita 25. Okay, dia macam ni je. Okay, tapi bila concrete strength kita 30, dia ada additional tambahan dekat sini. Okay, which is kita kena letak 30 Newton ni. Maksudnya concrete strength kita pakai and then kita divide kan dengan kalau 25 Newton over mm square. Okay, sebab kalau kita pakai formula ni as what it is, if let's say contohnya kalau you punya FCU memang dalam soalan ni bagi 25. Okay. Kalau FCU dalam soalan ni 25, you terus anggap ni sebab bila 25 bagi 25 punca kuasa
dia tetap 1 kan. So tak payahlah kira lagi, tak payahlah masukkan this formula. Tapi since FCU bukan 25, you kena masukkan tambahan this one lah. Okay. And then kita kena darabkan pula dengan 1. Okay, kenapa darab 1? Since it says that if let's say bila when D is bigger than 400, sebab D kita 547 D kita kat sini kalau you perasan lah, I tunjuk balik, ingatkan balik, D kita 547, dia lebih besar dari 1, dari 400, besar dari 400. So kita akan anggap square root 400 divide by D ni, square root pula, macam kuasa 4. Okay, adalah bersamaan dengan, ayo I tertinggal ni, macam kuasa 3, punca kuasa 3. Sorry. Okay, bersamaan dengan 1. Okay, kalau katakan D ni lebih besar dari 400, terus you anggap this formula yang ni adalah sama dengan 1. Sebab kita tak nak, kalau katakan you punya D tu 547, so you masukkan 547, you pun letaklah 547 kat bawah ni. Okay, bila you kira-kira, you akan dapat value dia less than 1. So kita tak nak value yang less than 1. Okay, kalau katakan D awak less than 400, contohnya 300, you still ada formula ni masih wujud formula ni masih you akan pakai dan letak dalam formula bawah ni. Okay, tapi sebab kita punya D lebih besar pada 400, kita anggaplah formula ni jadi 1. Okay, formula yang kita pakai ni 400 divide by D kuasa 4 ni jadi 1. Okay, tu cerita dia. Kuasa 3. Okay, 400 minit kuasa 4. Tertinggal Okay, tu cerita dia. So kenapa that's why kita letak 1. Boleh faham Alright, and then divide with 1.25. Tak berubah yang fix lah. Okay, 1.25, jadi you boleh kira. Magdalene 0.793. Okay, betul 0.793. Okay, jawapan dia 0.7. 753 ke 793? Kenapa I dapat 93? Ya, betul. 0.753 yang salah kira. Bagus. Jawapan dia 0.753 Okay, so bila dah dapat 0.753 ni, we know that the unit dia adalah Newton over mm square, sebab ini adalah shear stress of concrete. So concrete punya shear stress, dia boleh resist this much 0.753. Okay. After that, what we need to do is kita kena compare, okay, because of daripada VC ni, okay, because of kita tengok V, so kita ada a few things yang kita kena compare. Tengok pada yang table inilah, table, tak nampak sangat table ini, okay, page 41. Okay, so kita kena compare, tengok value of V kita, which is shear stress kita at cross section tu, kita kena compare dengan first kali 0.5 VC. Okay, compare dengan 0.5 VC first. Okay, so where V kita memang lebih besar daripada 0.5 VC. Macam mana kita tahu? Kita kira lah 0.5 darab dengan VC 0.753 darab 0.5. So kita dapat 0.377 Newton over mm square. Bila kita dapat macam ni, so kita tengok balik value V kita. Berapa value V? Our V here that we get in our previous class, it is actually 1.451. So compare 1.451 ni dengan value 0.5 VC, 0.377. So memang V kita, our shear stress at cross section is bigger than 0.5 VC. Okay, and then another one that we need to compare, VC plus 0.4. Okay,
So kita tak tahulah dia lebih ke atau kurang ke, jadi kita kena kira berapa VC plus 0.4. Mana saya dapat VC plus 0.4 dekat sini juga. Okay, ni dia. So sekarang ni keadaan kita V, kita nak tengok sebab our V sekarang dah lebih daripada 0.5 VC. Okay, dah lebih. Okay, kita nak tengok juga, kita nak tengok pula sama ada dia lebih besar tak daripada VC plus 0.4. Alhamdulillah, senang. Okay, so kita nak tengok dia lebih besar ke tak pada 0.4 this one. Okay, so this is the next one yang kita buat lah. Okay, so the VC 0.753 plus dengan 0.4. You akan dapat 1.153. Okay. Okay. 1.153. So kalau you tengok dekat sini, you punya value of V 1.453. Okay, 1.451. Okay, but here our VC plus 0.5 is 1.153. Okay, obviously, kita kecilkan lagi supaya nampak lah. Okay, obviously V kita ni lagi besar daripada VC plus 0.4. Okay, so another time dia lagi besar lah. So when kita dah kira 2 kali lebih besar macam ni, so obviously kita tahu yang kita kena kira, kita kena design nominal link and also kita kena design link. Ada 2 link yang kita kena kira, macam example number, tak ingat lah. 1 ke 2? I lupa. Okay, which example lah yang ada 2 kali kita kena kira design nominal link and also design link. Okay, and to do that, okay, because of sekarang ni yang kita dapat first is V, okay, is less than VC plus 0.4. Okay, ni untuk nominal link Nominal link dia akan macam agak dia less lah. Okay, sebab macam mana I nak cerita? Sebab kita kena 2 kali design. Satu nominal link, satu design link. Okay, bila dia less than 0.4 dia adalah nominal link. Bila dia bigger than 0.4 dia adalah design. VC plus 0.4 dia adalah design link. So kita kira untuk less than VC less than 0.4. Okay, so VC is bigger than 0.5 VC. Okay, but V is less than VC plus 0.4. So first kita kira for this one first. Okay, this one adalah untuk nominal link. And we know that in order to calculate this one, okay, kita tengok our formula here. So yang saya betulkan sebelum ni lah. Okay, you pakai yang ada 0.95 ni so this is the formula. So ASV equal to SV divided by SV equal to 0.4 BSV divided by 0.95 FYV lah. Okay, B lah, B breadth tu. Alright, so saya pendekkan formula tu supaya dia tak jadi pening macam tu. You have the formula of ASV divided by SV equal to 0.4 BV tu tadi tu divide by 0.95 FYV. Okay, alright, so this is our formula. Masukkan saja 0.4 times B 325. So kita dah tahu B kita 325 and divide by 0.95 times Fy. So Fy given dalam soalan, rasa dia bagi FYV kita adalah 250 as kita punya link punya diameter. Link kita punya strength. Mana strength dia? Right, given mile steel for links. Okay, mile steel for links meaning this one lah, kita dah extract keluar from our question 250. Okay, 250 Newton over mm square, we know that it is mile steel. Okay, so that is the strength. 250 Newton over mm square. Okay, simple as that. Jocelyn.
0.547. Dapat ya. Yes, betul. So it is 0.547. Okay. So daripada 0.4547 ni, okay, our next step is kita nak tahu daripada 0.547 ni, so kita nak tahu dia punya spacing. Okay, because of link kita nakkan spacing, kita bukan nak numbers. Okay, sebab kita nak tahu berapa jarak link tu dia letakkan tu kan. Okay, so we need that spacing lah. Okay, because of dia akan macam ni. So we have that, dia berpusing-pusing kat dalam tu. So kita nak tahu spacing dia ni berapa. Okay, that is the spacing that we need. So we're going to refer to this table. Okay, table ini. Okay, so we know that our ASV divided by SV that kita dapat, it is 0.547. Okay, alright. And then which one that we need to choose? Okay, first thing kita kena tengok juga lagi whether in any of this kita ada buat assumption. Kita ada assume ke? Ataupun it's already given, kita kena pakai time. Okay, dalam soalan dah ada mention that you have to use a 10 mm diameter for link. Okay, we need to use this one. Jadi dalam soalan ni, we are only limited for 10 mm. The situation here, kita kena pakai 10 mm link. So I highlight. Okay, Hana Amira. 0.571 boleh tak? 0.57 boleh, tak ada masalah you. Okay, so Hana Amira choose the spacing, maksudnya dia nak pakai, dia kata dia nak pakai, because we know that it is a R10 lah kan, because of dia punya 10 diameter and mile steel R. So dia nak pakai 275. Okay, so 275 ni memang macam ni cara tulis dia. Bila kita tulis dash ni, it means that spacing lah. 275 ni dia punya spacing. And then center to center. Okay, normally kita akan susun the center to center. Apa maksud center to center? Maksud center of the bar diameter tu. Bar diameter tu. Ke center yang lagi satu punya bar tu, dia punya jarak dia center to center 275 tu maksud dia. Okay. So R10 275. Okay. Jadi kita pun bolehlah tulis. Okay. Nak tulis macam mana pun suka hati, tapi ada macam ni lah. From table mungkin you boleh provide R10. Okay. Links at 275 mm center. So ini kalau dalam ayat lah, tapi kalau you lukis ataupun dia suruh macam, kalau dalam drawing you tengok macam kalau ada spacing tu dia akan buat dash, lepas tu dia buat berapa spacing. Memang macam tu dalam drawing lah. But this one dalam ayat lah sebenarnya kan. And also kita tulis lah berapa dia punya ASV. So ASV divided by SV is equal to, I tak ingat. Berapa tadi? 0.571. Okay, so 0.571. 0.571. Okay, so that is the one yang kita select. Okay, and then what we need to do, okay, tadi saya cakap kita kena buat 2 kali. Satu untuk nominal link, satu design link. Ini you punya, ni you kena lukis You have like this two, and then dia sampai tengah ni. Okay, bila you lukis dia punya bending, shear stress. Bukan shear force ni shear stress. Maksudnya dia dah bahagi dengan dia punya cross section of beam tu. Dah bahagi dengan cross section. So shear stress. Yang shear stress yang you lukis sebelum ni, I tahu yang you lukis tu, kan yang you belajar masa part 2 tu yang you buat macam ni. Ini kalau cross section macam ni, bukan untuk panjang dia. Ini cross section beam tu. Maksudnya you potong beam ni, so cross section dia you pun lukis lah rupa dia macam ni. Okay, but this one adalah untuk yang sepanjang beam tu. Shear stress
you dah bagi dengan dia punya cross section for each. Untuk sepanjang beam tu lah, itulah maksud dia. Okay, tak sama dengan this one. Okay, jangan confuse This one for 6 meter punya panjang. Okay, so macam untuk each point of that 6 meter. Okay, so here we have dia kat tengah ni lah. Buruknya. Okay, never mind. So we know that this is 3 meter, this is another 3 meter sampai tengah 3 meter. Okay. And then we know that, okay, berapa value V? So value V kita dah tahu. Value V kita maksudnya dia punya yang paling hujung, we know that the shear stress dekat tempat yang paling hujung adalah 1451. This one 1451. So we put 1400 here. 51 here 1400, 1 point lah. 1.451. Maafkan saya. Okay. Okay, and we know the value of VC plus 0.4. It is 1.153. Okay. So 1.153, it should be anywhere dekat sini lah kot. Kita tak tahu kat mana sebab kita nak cari dia sebenarnya kat mana. 1.153. Okay, dekat area ni. Kat mana-mana lah. At any point over there. Okay. Alright. Okay, what we do next is kita nakkan berapa value ni. Okay, value ini kita dah tahu. Ini 3 meter. Okay, sebab panjang dia maksimum. So 3 meter lah. Separuh dari beam kan. Daripada tengah ni dia memang balance. So separuh dia 3 meter. So ini X ni yang kita nak cari sekarang lah. Sebab kita nak tahu sampai mana beam, sampai mana link tu kita design dia as nominal link. Sebab yang balance ni, maksudnya yang hujung kat sini ni, okay, yang ni kat sini, kita akan design dia as design link, bukan nominal link. Nominal link sampai 1.153 maksudnya VC plus 0.4 tu je. X, maksudnya X ni panjang ni lah. Okay, bila X, value of shear stress adalah 1.153. Okay. And bila 3 meter, value of shear stress adalah 1.451. Okay. Okay, what we do, kita nakkan value of X ni. So apa kita buat? So you buat je lah macam ni. X sama dengan 1.153 ni. 3 ni pindah sana. Darab 3. Masih lagi bahagi dengan 1.451. Boleh faham kah? Ataupun kalau you rasa you tak faham, you cross multiply. Okay, 3 dan ini bagi sini. Tapi bila you nak dapat balik X ni kan, bila dia pindah sini kan dia bahagi juga. Okay, so bila dia bahagi, sama juga macam yang macam saya tulis kat bawah ni kan. Okay. So you boleh kira value of X. Okay, boleh dapat jarak X tu. Nur Atika, saya rasa 2.384. Okay, 2.384 ya. 3 decimal places Ya, 2.384. 2.384. So we know that this is panjang kan, so dia meter lah. Okay, 2.384. Alright. So you know that you kena design dia as a nominal link sepanjang 2.384 meter Okay, jadinya you pun tulis kat sini. Okay, you nak design dia macam ni. IE for example, so 2.384 meter either side of midspan of beam. Maksudnya sekarang ni you akan design dia as nominal link. Maksudnya you design dia macam ni you akan design R10 dengan jarak 275 mm center to center tu daripada midspan, daripada tengah ni sampai dekat mana-mana point
X meter ni which is 2.384 kat sini, 2.384 kat sini. Okay, sepanjang-panjang ni link you akan berjarak 275 R10. Sampai point ni sahaja. Tu maksud dia. Okay, point yang selebihnya ini adalah design link. Okay, so nak kira design link, so kita dah siap on the nominal link. So next is we must calculate the design link. Okay, alright. So for the design link, we know that value of V kita, which is apa tadi? Shear stress at cross section adalah 1. Dah lupa. 451. Okay, 1.451. Okay, obviously our V is actually bigger than VC plus 0.4. Okay, sebab kita consider bila VC plus 0.4 maksudnya yang balance lah yang kita kena design link. Design as design link. So, and also we know that sebenarnya masa kita kira pada awal yang masa minggu lepas kita pernah tengok permissible stress. So that's why I tak ada lukis lagi. I tak ada kira lagi. Sebab kalau you tengok dalam our formula here kan dia ada tulis ni VC 0.8 FCU. So kita tak payahlah kira lagi sebab kita dah kira masa kita kira permissible stress, kita dah make sure that our V is less than that 0.8 square root FCU. So kita dah make sure that thing. So we don't have this kind of problem. Okay, so tapi itu adalah dia punya apa kita panggil macam dia punya limit lah. Okay, so sekarang another situation is this one. So kita kena design that design link. Masa yang tadi yang kita kira tu nominal link, this one. Yang ni tadi nominal link, yang ni design link. Okay, so the situation we know that V is bigger than VC plus 0.4 but less than 0.8 square root FCU. Okay, masa yang you kira, this one masa kita kira permissible stress. Alright. Okay, so we know when we get something like this, so maksudnya ini adalah, apa hal? Ini adalah design link. Okay. Required lah, suka hatilah nak tulis macam mana. So maksudnya ini adalah design link. Memang kita kenalah buat design link sebab kita dah confirm dah dekat atas ni. VC kita memang lebih besar pada VC plus 0.4. Okay, but less than 0.8 square root FCU. Okay, jadi kita dah ada formula which is formula ASV divide by SV equal to V minus VC divide by 0.95 FYV. Okay, mana I dapat formula ni dari sini lah. Formula I betulkan tu juga itulah formula dia. Okay, inilah formula dia Right. So itu formula I pakai. Inilah. Okay. Jadi kita boleh kira. Okay, masukkan je value of B 325 mm. Okay, and we have our V which is 1.451 Newton over mm square. Okay, and the value of VC, cek balik. Berapa VC kita tadi? Soalnya 0.753 ni, 0.753 ni ya. One. Okay, masukkan 0.753. Okay, and then divide with 0.95. Okay, darab dengan FYV which is 250. We know that the steel strength adalah 250 mm steel lah. Okay, so kita kira. Syahrul Daniel 0.955. Yes So 0.955. Alright, masukkan 0.955.
955. Okay. And again 0.955. So ini adalah untuk design link. Okay. Jadi kita kena tengok, so ASV divide by SV, maksudnya sekarang kita tengah cari ni lah. Balance ni berapa pula spacing kat sini kita nak pakai. And we also know kita masih lagi stuck kena pakai R10 sebab dia suruh pakai 10mm diameter lagi. Jadi kita tak boleh berpindah daripada R10 ni lah. Okay. No, I highlight. So we have this value of ASB divided by SB equal to 0.955. Okay, anyone want to try berapa? Frederick Kai. TI. Okay, so nak pakai mana? 150. So spacing 150. Okay, boleh. Because of kalau macam mana pun kita tengok number ni, kita must make sure that this value bigger than whatever that kita dapat kat sini. So 0.955 kita ambil lah this spacing 150 yang 1.047 lah dia punya SB divide by SB. Okay. Berapa tadi? 1.047. Alright. Jadi kita pun bolehlah tulis lagi. Okay. Apa kita tulis? Tulis from table lah, pakai je lah ayat tu. Provide R10 links at 150 tadi. 150, yes. At 150 mm center. Okay. Centers. Okay. ASV divide by SV is equal to, buruknya. 1.047. Okay. 1.047. Alright. So SV divide by SV equal to 1.047. Alright. Okay. Jadi kat mana nak letak ni? Okay, macam tadi kita dah tahu kan. Kita letak dia, jarak dia adalah 2.384 daripada midspan of beam. Both side. Maksudnya kanan dan kiri daripada midspan tu bergerak ke arah hujung beam. It is 2.384. Okay, balance je. Okay, we know that beam ni panjang dia 6 meter. Tapi kalau kita bahagi dua, sebab apa-apa pun kita pada midspan sebab midspan ni kosong, dia kan balance kan kanan dengan kiri. So exactly whatever the value that kita akan dapat dekat belah kiri akan sama dengan belah kanan dia lah. Okay, jadi sama. Okay, jadinya kalau ini 2.384 meter. So balance kat sini mestilah 3 meter tolak 2.384 meter. Betul tak? Okay. So 3 tolak 2.384. Betul lah 2.384. Suka hati aku je. Allah hang. Betul lah 2.384. So 3 meter tolak 2.384. Saya dapat 0.616 meter. So maksudnya balance yang ni 0.616 meter ni awak kena letak R10 spacing 150. Okay. Yang 2.384 ni awak pakai R10 tapi spacing dia 275. Betul tak? Yang kita kira awal tadi masa nominal link. Okay. Jadi 0.616 meter ni R10 spacing 150. Okay. So 0.616 meter from both supports either side of midspan of beam. Okay. Maksudnya daripada dua-dua belah support, maksudnya 0.616 daripada support, okay,
daripada support sampai ke mana-mana sampai ke tengah beam tu lah. Okay, dekat both side maksudnya lah. Macam tu Alright. So we are done. Yay. So kita dah habis design. Okay, but last kali what we need is we need to calculate H sebab kita nak lukis. Bila kita nak lukis kita kena ada value of total height dia lah ataupun depth dia. Dia boleh panggil depth, dia boleh panggil total height, dia boleh panggil height. Macam itulah. Okay, but effective depth benda lain Effective depth adalah D. Okay, D plus half bar, half diameter of bar and then plus diameter of link plus dengan C. And because of kenapa half kat sini, because kita memang tak ada assume apa-apa, kita tak ada kata kita nak design dia. Kita pakai design stack bar, lupa. Nak lagi refresh balik yang masa kita buat mula-mula hari tu, kita select 8Y20. So kita cakap kita nak buat stack bar macam ni kan. Okay. So bila stack bar, baik tak salah. Kalau tak kena buat balik. Bila stack bar, ingat kat sini bukan separuh ya. Tak nak padam. Okay. Bila bukan stack bar, kat sini bukan separuh dia adalah full bar. Okay. Full bar. Sebab dia bukan stack bar. Dia adalah stack. Dia stack sebab you tahu DU memang daripada ini. Okay, because of you ada bar you 1, 2, 3, 4 ni lah. Okay, so sekarang ni dia sampai tengah ni maksudnya sampai in between bar ni D. So you have another full bar kat sini. And then you ada pula link, link lagi and then you baru ada complete cover. So that's why dia bukan half. Okay. Alright, we have, kita ada contoh yang full bar bagus. Alright. So D, it is 547 given dalam soalan. Okay, and then campur dengan our full bar. Full bar, we know that kita design dia as 8Y berapa tadi? 8Y20. So kita punya diameter adalah 20 mm. Okay. And then plus dengan 10 mm diameter of link. And then plus dengan 25 mm concrete cover. Right. So kita boleh dapat jawapan dia. Okay. So berapa jawapan dia ya? Okay, I dapat 602 mm. Okay, so 602 ugly number sebab okay normally mungkin you tak berapa faham kot. Macam sebelum ni saya ada pakai D 552. Boleh je miss? D tak kisah D dia duduk kat dalam. Dia tak ada masalah. D ni you tak perlulah nak round up dia, nak round dia sampai 5 ke 0 ke macam tu. Tapi bila benda yang macam depth, okay macam maksudnya height dia memang orang cakap size of beam adalah 300 darab 600. Orang tak ada cakap size of beam adalah 300 darab 552. Tak ada So kita akan round up dia untuk jadi number yang cantik sikit lah. Tak ada macam letak nombor-nombor yang macam pelik-pelik. Untuk height dengan breadth macam tu So 605 macam I bagi tahu dah in our lecture class pukul 2 tadi. I cakap okay macam 5 kosong kat belakang it is acceptable. So 605 mm is acceptable. Kita boleh lukis mengikut kesukaan hati kita. Buruknya Yaza. Nak kalah apa? Orange. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So dah 8 numbers. Okay, dia sampai sinilah in between bar ni ya. Alright. So D kita adalah 547. Okay. And then jangan lupa kita ada hanger bar kat atas for the sake of connection. So biasanya 2Y12 macam tu lah. Tak besar size dia. For the sake of hanger bar.
Okay. And then we also have this one 8Y20, which is our bar lah yang kita pakai tu, and also we know that this is 325 mm breadth lebar dia. Okay, and also we have this one adalah R10 link. Okay, mungkin you wonder kenapa kita tak letak R10 link yang ada dash tu kan. Contohnya dash 275 dia punya spacing. Tapi sebab sekarang ni tak perlu letak lah, sebab itu biasanya kalau dalam detail drawing lah kita letak lah benda tu maksudnya detail. Yang macam ada pecahan dia, you ada macam like side view, that kind of thing, yes letak. But yang dalam this one just sketch saja. Okay. Okay. And then kita ada balance this one. Okay, balance ni macam I explain sebelum ni, you know that you punya height kat sini adalah 605. So you tahu 605 minus 547, which is minus dia punya effective depth, you akan dapat 58 mm. So bawah ni 58 lah. Balance je. Okay. I rasa I dah cover kot. Okay, yeah. Alright, we are done.